Hi guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Jadi hari ni saya nak bagi tahu jenis-jenis corak yang ada pada pesawat di negara kita ni, negara Malaysia, tanah tumpai yang darah aku. Seperti yang kita tahu, Malaysia Airlines ditubuhkan pada 1947 dengan nama Malayan Airways. Tetapi itu jauh sangat sebab dah lebih 70 lebih tahun. Saya akan menceritakan bermula pada tahun 1972. Dan pada tahun itu, Malaysia Airlines telah menggunakan livery berwarna merah ataupun kita panggil retro livery. Dan semasa itu, retro livery ni memang terkenal di seluruh dunia dan juga di Malaysia kerana Malaysia Airlines masa itu memang satu airliner yang hebat lah masa itu. Dan kita tengok dia punya corak pun memang corak-corak taste-taste orang zaman dahulu lah kan. Dan logonya wow berbentuk dalam circle. Itu adalah logo yang lama. Bermula pada tahun 1987, Malaysia Airlines telah menukar logo dan menukar livery, menukar corak pada pesawatnya. Ia tidaklah berubah totally different, berubah semua kan. Semua adalah juga wow dan ditambahkan dengan warna biru. Kita boleh tengok warna biru dan merah tu mencorakkan dalam bendera Malaysia itu sendiri. Dan pada 1987 tu pun livery yang lama tu, retro tu, yang garis-garis tu ditukar, bukan semata-mata merah tetapi merah biru. Pada tahun 2010, Malaysia Airlines sekali lagi menukarkan logo dan juga corak livery pada pesawat mereka. Mereka tidak menukarkan logo tetapi menukarkan font, tulisan pada logo tu. Jadi tulisan logo yang lama tu macam ni ditukarkan kepada tulisan macam sekarang ni, nampak lebih moden lah pada tahun 2010 tu. Dan corak dia pun bertukar, corak dia bertukar dah bukan garis-garis lagi, dia tukarkan pada corak zat macam bentuk daun aloe vera pun ada warna merah biru lah. Malaysia Airlines ada juga meletakkan corak-corak yang eksotik, yang lagi lawa, nampak pesawat mereka macam lain lah sikit. Takkanlah semua sama je, bosan lah kan. Pada tahun 2005 hingga 2008, Malaysia Airlines telah menukarkan cat pada pesawat, dua pesawat mereka, iaitu Boeing 777-200 dengan Boeing 747-400. Boeing 777-200 tu dikalakan berwarna biru dan livery itu dinamakan Heliconia livery. Manakala Boeing 747-400 itu dikalakan dengan berwarna merah dan nama livery itu Hibiscus livery, menandakan hibiscus, bunga kebangsaan Malaysia. Pada tahun 2012, Malaysia Airlines telah membeli kapal terbang komersial terbesar di dunia, iaitu Airbus A380-800 daripada syarikat Airbus. Fresh from the oven, fresh daripada tulus, datang di Malaysia. Dan yang paling penting, livery dia adalah livery baru. Livery dia berwarna biru. Livery itu bernama Blue Whale. Pada tahun 2013, Malaysia Airlines telah menyertai satu alliance bernama One World Alliance. Dan pesawat ni, pesawat mereka telah dicatkan dengan One World. Ada tulisan One World. Dan livery tu, corak tu, corak One World tu diberi nama One World Livery. Pada tahun 2017, Malaysia Airlines telah melancarkan livery baru, iaitu Negaraku Livery. Livery ni memang saya suka, memang cantik gila. Sebab dekat belakang kapal terbang tu ada bendera Malaysia punya lukisan, memang sungguh cantik. Dan yang terakhir sekali, pada tahun ini, tahun 2020, Malaysia Airlines telah keluarkan satu lagi livery yang menarik, iaitu livery Harimau Malaya. Harimau Malaya livery nama dia. Dia ada dua bahagian lah kapal terbang tu, kapal terbang A330-300. Dia macam bahagi dua. Kat belakang tu adalah Negaraku livery, kat depan tu Harimau Malaya livery berwarna kuning, ada harimau. Memang nampak garang lah kapal terbang tu.